Dalam pada itu, suasana hari ke-6 kempen PRKN 06 Kuala Kubu Baharu lancar dan harmoni. Bagaimanapun, aktiviti sepanjang tempoh berkempen akan terus dipantau. Beliau turut berharap keadaan tersebut kekal sehingga hari pengundian berlangsung. Pihak polis telah meluluskan sebanyak 28 permit ceramah dan 25 permit kempen. Setakat hari ini, dalam tempoh 27 April sehingga 2 Mei 2024, satu kertas siasatan telah dibuka dan disiasat buat Seksyen 4A Akta Kesalahan Pilihan Raya 1994 dan Seksyen 233 SKMM dan sebanyak 3 laporan polis yang telah dibuat. Beliau turut mengingatkan agar calon dan jentera parti politik yang bertanding agar sentiasa berkempen dengan berhemah dan elak menyentuh isu sensitif termasuk isu 3R.